Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Yang saya hormati Imam, penazir muslim-muslimat yang dirahmati sekalian, alhamdulillah dalam kesempatan pagi ini marilah coba tajuk yang ganjil barangkali, yaitu fitnah wanita. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Baqarah Al-Imran ayat syaitan rajim. Zuyyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'am wal harth ma dzalika min al-hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Sallallahu alaihi wasallam. Dihiaskan untuk manusia kecintaan kepada wanita, kepada syahwat wanita, anak bina, al-qanatil muqantarim minadh-dhahab, dan harta emas dan perak, kuda yang terpelihara, binatang ternakan serta kebun-kebun. Itu semualah kesenangan dunia, dan Allah di sisinya lah segala kebaikan kembalian kepadanya. Inilah tentang kesenangan dunia yang Allah sebutkan dalam surah Al-Imran. Dan sebenarnya ini juga kita ingin mengenang kembali khutbah Rasulullah di Padang Arafah sebenarnya dengan bulan haji yang kita hadapi ini. Di antara perkara yang penting yang dipesan Rasulullah dalam khutbah terakhir baginda dalam Haji Al-Wada di Padang Arafah, banyak perkara yang dipesan oleh Rasulullah, antaranya lah harta, nyawa, kemuliaan, dan Al-Quran dan sebagainya. Tetapi satu daripadanya yang juga disebut satu perkara yang penting adalah wanita. Dan kita kenal kembali dalam khutbah ini Rasulullah mengatakan, fattaqullaha bin nisa, wahai lelaki, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah tentang istri kamu. Fa innakum ahzamuhum bi amatillah, kamu mengambil istri kamu dengan amanah Allah. Wastahlaltum furujahum bi kalimatillah, dan mereka halal pada kamu dengan kalimat Allah. Walakum lihin allaiban farasyakum ahadan tukrihunah, dan istri kamu tidak boleh membenarkan siapa masuk rumah kamu yang kamu tidak suka. Fa in fa'alna zalika wadribuhun darban ghairu mubarrah, dan sekiranya mereka lakukan juga maka pukulan mereka dengan pukulan yang tidak berbahaya. Walahun alaikum rizquhun wa kisatuhun bil ma'ruf, dan kamu wajib memberi makan istri, rezeki kamu, pakaian istri kamu dengan ma'ruf, dengan baik. Sekiranya kamu kaya, dengan kekayaan kamu; sekiranya kamu miskin, dengan kadar kamu. Walaqad taraktu fikum ma lan tadlu ba'dahu istata'tum bih, dan saya tinggal pasal ini satu perkara yang kamu tidak akan sesat selama-lamanya, sekiranya kamu pegang teguh, yaitu kitab Allah. Ayuhan nas, wahai manusia sekalian, innahu la nabiyya ba'di, tidak ada lagi nabi selepas saya, wala ummata ba'dakum, tidak ada lagi ummah selepas kamu. Ala fa'budu rabbakum, hendaklah kamu sembah Tuhan kamu. Wa sallu khamsakum, dan salatlah 5 kali sehari. Wa sumu syahrukum, dan puasalah bulan Ramadan, bulan kamu. Wa adu zakat amwalikum, dan tunaikanlah zakat harta kamu. Tabatun biha anfusakum, dan harta itu akan membersihkan jiwa kamu. Wa tahajju badaka rabbikum, dan kamu melakukan haji ke rumah Tuhanmu. Wa ati'u ulati amrikum, dan kamu wajib taat pemimpin kamu. Tadkhul jannata rabbikum, dan saya jamin kamu masuk syurga. Ini antara pesan-pesan terakhir bagi Rasulullah. Selepas khutbah ini tidak lama Rasulullah kembali ke Madinah dan beliau wafat. Dan inilah pesan-pesan terakhir, dan antara poin penting adalah wanita. Dan Rasulullah terus mengatakan, terus berucap di depan para sahabat, wa antum tusalani, kamu semua para sahabat sekalian akan ditanya tentang saya di akhirat nanti. Fama antum qailun, apakah yang kamu akan jawab pada saya di depan Allah? Qalu, dan mereka menjawab, nasyhadu annaka qad ballaghta wa adaita wa nasahta, dan kami bersaksikan bahwa baginda Rasulullah telah sampai kepada kami, telah menyampaikan amanahnya, dan telah menasihati kami. Wa qala, dan Rasulullah menunjukkan tangannya ke atas seperti ini, dan Rasulullah mengatakan, asyhadu Allah masyhadu, Allah masyhadu, Allah masyhadu, ya Allah saksikanlah perkataan kaumku, ya Allah saksikanlah, ya Allah saksikanlah. Inilah di antara petikan khutbah terakhir baginda Rasulullah, wanita.
Wanita ialah amanah, sebagaimana dalam khutbah ini, lelaki mempunyai tanggung jawab ke atas wanita, keluarganya. Dalam hadis yang lain Rasulullah bersabda, "Inna dunya khalwatun khadrah." Dan dunia ini ialah nikmat manis yang kehijauan, hijau manis. Dunia hijau manis, sifatan, disifatkan oleh Allah. Wa inna Allah musalikum wa inna Allah mustalikum fiha. Allah menjadikan kamu pemimpin, khalifah di atas muka bumi. Fa yanzuru kaifa ta'malun. Allah nak tengok bagaimanakah kamu lakukan di atas tugas kamu sebagai khalifah. Fatakun dunia dan kamu bertakwa terhadap dunia, wattaqun nisa dan bertakwalah pada wanita. Wa nawala fitnati Bani Israil kanas fin nisa, dan fitnah Bani Israil yang pertama ialah tentang wanita. Wanita dalam konteks Bani Israil terkenal dalam surah Al-A'raf menceritakan ulama besar mereka yang ditugaskan oleh Nabi Musa AS untuk sampaikan mesej kepada kaum Kanaan, kepada kaum Madian, tetapi telah tewas dengan harta, pangkat, dan wanita. 3 perkara inilah yang menjadi fitnah, yaitu tahta, harta, wanita. 3 tak. Dan inilah yang disebut dalam hadis ini bahawa ulama besar Bani Israil yang Allah gambarkan seperti anjing yang terjejelih dalam surah Al-A'raf tertewas dengan 3 perkara. Asalnya datang untuk sampaikan mesej Islam, mesej tauhid yang dibawa daripada Nabi Musa AS, tetapi dia tewas disebab dia ditawarkan dengan 3 perkara tadi. Dan Rasulullah berpesan bahawa dunia adalah hijau kemanisan dan kita diberi ujian untuk melihat bagaimanakah kita lakukan atas muka bumi. Dan Allah mengatakan dan Allah hiaskan syahwat untuk wanita. Dan inilah yang menjadi ujian kita. Dalam hadis lain Rasulullah bersabda, ad-dunya mata' wa hurmat ad-dunya al-mar'atu salihah. Dunia ialah kesenangan, ialah satu kesenangan, dan sebaik-baik perhiasan dunia adalah perhiasan, dan sebaik perhiasan dunia ialah istri yang solehah. Perhiasan terbaik dunia ialah al-mar'atu solehah, istri yang solehah. Tuan-tuan, yang mendapat istri solehah ialah sebahagian syurga dunia, dan tuan-tuan yang mendapat istri yang solehah itu sebahagian daripada neraka dunia. Dan inilah yang barangkali kita ingin sebut kembali, yang kita sudah tahu dan kita sama-sama untuk melihat kembali dalam keluarga kita, masyarakat kita, negara kita, dan dalam ummah kita. Sayyidina Ali berpesan bahawa ada 5 perkara yang menjadi punca kebahagiaan. Kebahagiaan dalam konteks kita Islam tidak berbeza dengan kebahagiaan yang dicatatkan ataupun ditarifkan oleh orang Barat. Sayyidina Ali mengatakan kebahagiaan itu ada 5 perkara. Pertama ialah al-ibnu al-bar, anak yang soleh. Anak yang soleh yang sentiasa berbakti pada bapaknya, itulah satu bahagian. Anak yang sebaliknya merupakan segala satu sumber penderitaan. Yang kedua ialah az-zawjatu salihah, isteri yang solehah. Yang ketiga ialah as-sadiq al-wafi, sahabat yang setia. Sahabat yang berkawan tanpa perlu balasan. Ikhlas. Sebab ramai kawan yang perlukan balasan dalam persahabatan. Sayyidina Ali mengatakan antara kebahagiaan ialah as-sadiq al-wafi, sahabat yang setia. Wal jarul mu'min, dan yang keempat ialah jiran yang mukmin, dan yang kelima ialah wal alim al-faqih, dan ulama yang faqih dalam ilmunya. Dan kalau kita mendapat 5 ini, maka itulah antara sumber kebahagiaan yang disebut oleh Sayyidina Ali dalam satu daripada riwayat. Dan tuan-tuan seperti wanita inilah yang barangkali kita bincang pagi ini. Apakah sebaik-baik wanita? Dan dipadankan dengan riwayat tadi, disimpulkan bahawa khairun nisa al-hayyinah. Sebaik-baik wanita itulah hayyinah, ia lemah lembut. Layyinah juga lemah lembut. Senang. Hayyinah lah mudah bicara. Layyinah lah lemah lembut. Naqiyah, suci bersih. Taqiyah, bertakwa. Allati tu'in zawjaha 'ala dahri, dan dia bersama dengan isteri suaminya sepanjang zaman. Ketika belia, ketika muda, ketika bau, dan ketika tuanya. Sakit, senang bersama. Wala tu'in ad-dahr 'ala zawjiha, dan dia tidak pernah belok kepada suami dia. Dia tidak pernah mengkhianati suaminya. Itulah di antara sebaik-baik wanita.
Tuan-tuan yang semati, ada orang yang bercita-cita untuk mendapat isteri yang solehah, tetapi dia tidak. Dia tidak soleh. Dan kata pepatah, Iza kunta turidu Maryam, Iza kunta turidu Maryam, sekiranya anda inginkan isteri sesolehah Maryam, fakul laha Yusuf, hendaklah kamu jadi seperti Yusuf. Inilah pepatah Arab. Iza kunta turidu Maryam, fakun laha Yusuf, dan sekiranya kamu inginkan isteri sebaik Maryam, jadilah kamu sebaik Yusuf alaihissalam. Tuan-tuan yang hormati, Rasulullah pernah berpesan, wanita itu seperti kaca, hati-hati, dan kalau pecah tak boleh disambung kembali. Rifkan bil qawarid, Rasulullah pesan dalam satu hadis yang panjang, dan ringkasannya Rasulullah mengatakan rifkan lil qawarid, hati-hati bila kamu bawa kaca. Dan an-nisa syaqaq ar-rajal, dan wanita itu, isteri adalah belahan daripada suaminya. Isteri suami tidak sama, tetapi belahannya. Seperti kaki kiri, kaki kanan tidak sama, tetapi kaki kanan, kaki kiri diperlukan untuk melangkah bersama. Itulah lelaki wanita, isteri dan suami. Dan wastasu bin nisa khairah, dan saya pesan kepada kamu supaya jaga-jagalah isteri kamu dengan kebaikan. Itu pesan Rasulullah. Tuan-tuan semati, Rasulullah berbahasa, istasu bin nisa khairah fa innahun khuliqna min dhali min wa inna wajab ma fi dhali'an lahu. Dan buat baiklah kepada wanita. Saya berpesan supaya lakukan kebaikan kepada wanita. Sesungguhnya mereka diciptakan daripada tulang rusuk. Rasulullah kata mereka fa innahun khuliqna min dhali, dan wanita itu diciptakan daripada tulang rusuk Adam alaihissalam. Wa inna wajab ma fi dhali'an lahu, dan tulang bengkok itu kalau lagi atas lagi bengkok. Di bawah lebih, yang kita perhati termasuk yang bawah tidak terlalu bengkok, tapi yang paling atas paling bengkok. Fa'in zahabta tuqimahu kasartahu, dan sekiranya kamu betulkan tulang rusuk yang bengkok, patah. Wa in taraktuhu lam yazal awaj. Kalau kamu tidak betulkan tulang yang bengkok tadi, dia sentiasa bengkok. Sebab itu pasal bin nisa khairah, dan saya berpesan supaya kamu lakukan pada isteri kamu dengan sebaik-baiknya. Wanita Allah jadikan nature dia bengkok, bukan saya kata, hadis. Suami harus membetulkan isteri yang bengkok, tapi jangan cepat-cepat. Kalau cepat-cepat patah. Kalau tak betulkan, dia memang bengkok, Rasulullah kata wa in tartahu lam yazal awaj. Sekiranya kamu tak betulkan dia memang bengkok. Lansir tahun lepas dah beli, hari raya ni nak beli lagi, itu bengkok. Isteri kita. Dan Rasulullah pesan, kalau kita tak betulkan, dia memang bengkok. Kalau kita betul cepat-cepat, dia patah. Maksudnya dengan segala hikmah yang Allah beri pada kita. Ini satu hadis yang panjang ataupun riwayat yang di dalam satu ini diceritakan bahawa satu malam Rasulullah ada kisahnya di sini, tetapi disambung oleh Rasulullah tentang Adam dan Hawa untuk menceritakan sifat wanita. Dan kisahnya wazawaja Adam alaihissalam hiya Hawa alaihissalam, wazawaja Adam alaihissalam hiya Hawa alaihissalam. Nabi Adam dipasangkan dengan Hawa alaihissalam. Wa hawadum min samah bizalika hina khuliqat min dhanhi min nuri ayyahas Adam alaihissalam bizalik. Dan mengikut riwayat ini, memang benar-benar Hawa diciptakan daripada tulang rusuk Nabi Adam. Ini ada orang mengatakan Israeliat, tetapi dalam konteks ini, riwayat ini jelas Al-Quran juga menyokong bahawa Hawa diciptakan daripada tulang rusuk, dan Adam tidak rasa pun apabila diambil tulang rusuknya dan diciptakan Hawa, walaupun ada mereka mengatakan inilah Israeliat. Kemudian falamma intabha qilahu, apabila Nabi Adam terjaga daripada tidurnya, dia lihat ada wanita sebelahnya. Dan mereka tanya dia, man hadhi, siapa ni? Kata Nabi Adam, qala Imrah, inilah wanita. Wa masmaha, apa nama dia? Katanya Hawa. Dinamakan Hawa ialah sebab maksudnya dia diambil daripada orang yang hidup, Hawa. Sebab diambil Hawa dijadikan daripada Adam AS. Hawa kata Adam, wakilah walima sumiyat Mirah. Kenapa dinamakan Mirah? Qala lianha min martul Mirah min mirai ukhizat, sebab dia diciptakan daripada Adam. Ukhizat,
daripada al-mar'ah itu dalam bahasa Arabnya dah diambil daripada lelaki. Itu mengikut riwayat ini. Kemudian ditanya oleh para malaikat, ini juga dilaporkan oleh Imam Qurtubi dalam tafsir Imam Qurtubi, saya petik pada Qurtubi ini. Imam Qurtubi mengatakan ini bukan Israeliat. Walaupun banyak kita diberitahu bahwa ini Israeliat, tetapi Imam Qurtubi kata bukan Israeliat. Dan malaikat bertanya kepada Nabi Adam AS ketika Hawa diciptakan, atau hibuha, ya Adam, kamu saya tak dia? Kamu cinta tak dia, perempuan ini yang baru Allah ciptakan? Kata Adam, nah, ya saya cinta dia. Qala Hawa, dan malaikat tanya kepada Hawa, atau hibinahu dzalik, apakah kamu cinta lelaki ini? Kata Hawa, la, saya tak cinta dia, saya benci dia. Ya Hawa, atau hibunahu, apakah kamu cinta lelaki ini? Dia kata la. Wa fi qalbiha, kata Rasulullah, wa fi qalbiha adhafu ma fi qalbihi min hubbih. Dan sebenarnya cinta Hawa kepada Adam jauh lebih banyak daripada cinta Adam kepada dia, tetapi dia berbohong. Dia berbohong dalam konteks cinta. Wanita tak pernah, tidak pernah menyatakan yang benar. Dan katanya, kalau sadaqas imra'atun fi hubbiha li zawjiha la sadaqas Hawa. Dan sekiranya wanita boleh bercakap benar tentang cinta dia, maka Hawa sudah bercakap benar tentang kecintaannya kepada Adam AS. Dia mengatakan tidak, maksudnya ya. Ini yang diwayatkan dalam satu tafsir oleh Imam Qurtubi. Wallahu a'lam. Qalu law saddaqat imratun fi hubbiha li zawjiha la saddaqat Hawa. Dan sekiranya wanita itu boleh bercakap benar tentang cinta kepada suaminya, pasti Hawa bercakap benar kepada Adam. Tak pasti apakah riwayat ini benar-benar sahih atau tidak, tapi saya bawa ini untuk kita renung. Dan kata pepatah Arab, imratu kanahlah, wanita itu seperti lebah, tasna'ul asal izza ahbab, dan dia membuat madu sekiranya dia suka pada kamu, dan dia menyengat kamu sekiranya dia benci pada kamu. Dia memberi madu, dia sengat kamu. So hati-hati, istausu bin nisa bil khairah, dan berpesanlah kepada wanita supaya lakukan kebaikan. Itulah pesanan daripada Rasulullah SAW. Dalam satu hadis yang cukup indah, tuan-tuan, yang berkaitan dengan hadis ini cukup indah, tuan-tuan. Satu jaminan Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan Imam Abu Dawud. Rasulullah bersabda, "Man kanhu salah satu banatin." Siapa yang ada 3 anak perempuan. Aw salah su ikhawatin, atau 3 orang adik perempuan yang dijaga bersamanya. Aw bintani, ataupun 2 orang anak perempuan. Aw ukhtan, 2 orang adik perempuan yang dijaganya. Fahsana sabatahun wa taqalla bihin falhul jannah, dan dia mendidik dengan takwa kepada Allah, dan Rasulullah jamin syurga katanya. Tuan-tuan, yang ada 3 orang anak perempuan itu kunci syurga. Dengan syarat jaga dia sebaik-baik, beri pendidikan agama, dan bertakwa dalam penjagaannya. Dan Rasulullah mengatakan 3 orang anak perempuan ialah kunci syurga. Dan ada yang bertanya, apakah kalau 2 orang anak perempuan? Ya Rasulullah, kalau 2 perempuan pun jaga dengan bersama, maka itulah syurga balasannya. Dalam konteks ini, siapa yang memberikan 3 orang anak perempuan ataupun 2 orang anak perempuan dan menjaga dengan sebaik-baiknya, maka itulah syurga. Dalam hadis yang mulia ini. Dan tuan-tuan, ibu kita adalah wanita yang paling dekat dengan kita. Ketika kita sakit, semua orang tidur, yang tidak tidur adalah ibu kita. Semua orang boleh berlepas dengan kesakitan kita, tapi ibu tidak. Itulah ibu wanita. Dan sekiranya kita ayah kita telah meninggal dunia, kita kebumikan, kata pepatah ini, kamu tidak akan jumpa lagi orang yang inginkan kamu lebih baik pada dirinya. Tidak ada lagi orang itu. Tidak lagi apabila ayah kamu sudah dikebumikan, kamu tidak akan temui lagi seorang lelaki yang menginginkan kamu lebih baik pada dia, kecuali ayah kamu. Wallahu a'lam. Inilah pepatah Arab untuk kita sama-sama renungi. Dan kita berdoa, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yang selalu kita doa, wahai Tuhanku, kurnialah pada kami istri kami dan zuriat kami supaya penghibur hati kami, dan jadilah kami sebagai imam, pemimpin kepada orang yang bertakwa. Inilah pasangan suami istri, bukan warna kulit yang menjadi persoalan, tetapi takwa itulah yang dimasukkan dalam
perkahwinan. Perkahwinan daripada muda sampailah ke dewasa, ketua. Bahagia daripada muda sampailah ke zaman tua. Kadang-kadang isteri yang sakit bila usia telah tua, kadang-kadang suami yang sakit. Di situlah ujian kesetiaan, kecintaan yang kita lapaskan sejak muda. Ketika suami telah tidak mampu lagi untuk berdikari, kita lihat bagaimana kesetiaan seorang isteri. Ataupun sebaliknya, inilah ujian ketika tua. Dan yang kita lapaskan kita muda itu apakah dijilmakan sampai tua. Tuan-tuan semati, Malaysia terkenal dengan negara duda dan janda. Malaysia antara negara yang paling banyak perceraian. Maksudnya kita tidak mendidik supaya membina rumah tangga yang sebenar. Perkahwinan di Kuala Lumpur dikatakan hanya bertahan 55 tahun saja. Pasangan yang berkahwin di Kuala Lumpur, bukan yang datang tinggal di Kuala Lumpur, yang berkahwin di Kuala Lumpur. Satu kajian mengatakan dapat bertahan 5 tahun saja. Dan setiap hari 156 pasangan bercerai. Lebih pada 274,000 pasangan bercerai dalam masa 6 tahun lepas. Dan negara kita adalah negara janda dan duda. Ini ialah sama-sama untuk kita fikirkan, dan dia mengibatkan persoalan anak yang ditinggalkan, yang terbiar, persoalan masyarakat dan sebagainya. Dalam konteks ini kita lihat antara punca perceraian banyak. Sekarang kita ada Facebook, kita ada reunion, itu juga menjadi punca perceraian yang berbagai-bagai. Dan dinalisiskan oleh para pengkaji masyarakat bagaimanakah timbulnya keretakan rumah tangga bermula dengan perkara yang sangat mudah, kadang-kadang dengan Facebook juga punca perceraian. Dan Allah mengatakan wa'ashiruhunna bil ma'ruf, dan kamu bermasyarahlah dengan isteri kamu dengan sebaik-baiknya. Dalam konteks ini ada seorang yang menghasut wanita Islam. Dia mengatakan bahawa kamu terpaksa taat pada suami kamu, tetapi kami suami tidak perlu taat pada kamu. Ini satu ketidakadilan, kata orang Islam pada Islam. Dan ada wanita yang termakan dengan demikian, dengan hujah demikian bahawa kamu terpaksa taat pada suami kamu. Suami kamu ada hak mencerai kamu, tapi kamu tidak hak untuk mencerai isteri kamu, suami kamu. Lalu ditanya kepada seorang ustaz dalam kisah ini, saya rasa tidak berapa puas hati, kata seorang wanita, sebab kenapa Islam hanya wanita isteri yang taat suami, bukan suami saling taat isteri dalam konteks ini. Kata ustaz ini, apakah anda mempunyai anak? Ya, saya ada 3 anak lelaki, seorang anak perempuan. Dan apakah kamu tidak lihat bahawa kamu harus taat pada seorang lelaki, suami kamu, tetapi 3 lelaki, anak lelaki kamu taat pada kamu. Kamu ditaat ada 3 lelaki, tapi kamu hanya taat pada seorang lelaki. Subhanallah, saya yakin Islam itu adil, kata wanita ini dalam satu program yang langsung disiarkan dalam televisyen. Tuan-tuan, dalam satu hadis Rasulullah berpesan perkara yang akan datang akan berlaku. Dalam ini dihadiskan, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Rasulullah bersabda, yakunu fi akhir ummati rijalun yarkabu ala surash kashbar rihan yanzulu albab al-masajid. Satu masa kenderaan akan dicipta, Rasulullah. Sekarang kenderaan ini tidak ada lagi. Kenderaan ini tempat duduknya sangat selesa, lembut. Dan kenderaan ini akan dibawa ke masjid dan diparking tepi masjid. Masa itu masa apabila timbulnya satu kenderaan yang sangat selesa tempat duduknya, dibawa tepi masjid, itu tanda akhir zaman. Sekarang kita lihat kenderaan yang kita dibawa, saya pun parkir tepi masjid tadi. Ini suasana akhir zaman sekiranya berlaku demikian. Tengok sekali lagi. Yakunu fi akhir ummati rijalun yarkabu ala surash asbah kashbah rihan. Dan lelaki yang menunggang satu kenderaan yang sekarang belum ada, tetapi plananya sangat-sangat lembut. Dan dia bawa kenderaannya duduk yang zilu ala abwabi masajid, dan letak tepi pintu masjid. Dan ketika itu kata Rasulullah, nisa'uhum kasyat ariyat ala rusin asimah buft ujafar alanuhun fa'innahu ma'unat. Dan ketika kereta kenderaan yang demikian diciptakan, kata Rasulullah, kamu dapat dibawa isteri wanita pun berpakaian yang Rasulullah sebut berpakaian seperti kasyat. Mereka pakaian, tetapi hakikatnya ariyat, telanjang. Wanita ketika itu pakai pakaian ketat, pakaian tetapi
telanjang. Maksudnya pakaian ketat yang menampakkan bentuk tubuh wanita. Fitnah wanita. Satu masa akan muncul fitnah wanita yang berpakaian tapi telanjang. Ketika kenderaan ini diciptakan, Rasulullah gandingkan antara kenderaan diciptakan dengan wanita yang demikian panjang yang kita boleh baca di sini, dan ketika itulah rambut mereka seperti bonggol unta, kata Rasulullah, dan banyak terjemahan apakah yang masukkan dengan kepala mereka seperti bonggol unta. Ini di antara tafsiran hadis yang panjang tadi, tapi maksudnya lah fitnah yang timbul daripada wanita itu sangat besar. Dan sayakun fi akhir ummatin ar-rijal yarkabu ala mayasir hatta ya'tu aba masajidihim, sama juga dalam konteks ini. Surush ini ialah pelana yang sangat lembut. Ketika Rasulullah sama ada unta atau kuda tidak ada pelana yang lembut, tetapi satu masa pelana yang lembut akan digunakan oleh umat akhir zaman. Ini dia wanita yang saya masukkan fitnah. Satu mengajak ke syurga, satu yang sekarang kita sebut sebagai Islamophobia, yang mengajak manusia ke neraka. Inilah dua suasana yang kita ada. Mereka mengatakan kebebasan untuk membuka pakaian, tetapi mereka tidak mengatakan kebebasan untuk berpakaian, sebab mereka mengatakan Islam menindas wanita yang berpakaian seperti itu. Tetapi mereka lupa bahawa yang mereka dakwa bahawa kebebasan untuk membuka pakaian, tetapi kenapa tidak kebebasan untuk memakai pakaian? Dan seperti gambar ini, gula-gula yang tidak dibungkus dimakan semua. Pisang yang tanpa kulitnya tidak dapat menjaga isinya. Itulah ibarat wanita yang merasakan pakaiannya menjadi perkara yang berat untuknya, sedangkan pakaianlah menjaga kemuliaan diri. Sama seperti kura-kura. Kanat tazun annaha hurriyah walakinha khasirat ma kana yuhafizu 'alaiha. Kura-kura dia rasa dia bebas kalau dia dapat keluar daripada kulitnya, sedangkan itulah menempa satu bahaya yang sangat besar. Dan ini bukan masuk kebebasan. Kebebasan ialah untuk kebaikan, bukan kebebasan untuk bawa kebahagiaan, untuk bawa kemudaratan. Dan apabila dalam surah Al-Baqarah, bila Adam salam bersama Hawa telah termakan buah yang terlarang, maka pakaian mereka telah terlucut. Terlucut pakaian, tidak berpakaian, ialah simbol penderhakaan kepada Allah. Oleh situ wanita ingat apa yang mereka sebut sebagai kebebasan untuk tidak berpakaian, itu simbol murka Allah, sebab kedua ibu bapa kita terbuka pakaian apabila mereka melakukan perkara yang disebut dalam Al-Quran sebagai makan buah yang terlarang. Tertulis seperti Rasulullah juga bersabda, "Ma taraktu ba'di fitnatan adharu 'ala ar-rijal minan nisa," dan tidak aku tinggalkan selepas ini fitnah yang lebih dahsyat, lebih darurat ke atas lelaki kecuali wanita, ke atas wanita. Fitnah yang paling besar selepas ini ialah wanita, kata Rasulullah kepada lelaki. Dan lihat, ini fitnah yang pertama. Yang sebelah kiri ialah merah warnanya untuk digunakan di bibir, lipstick. Rupanya sama yang sebelah kanan, hitam, iaitu peluru membunuh. Yang sebelah kanan ialah untuk membunuh, yang sebelah kiri ialah fitnah. Tetapi ingat, Allah mengatakan wal fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih dahsyat daripada pembunuhan. Antara fitnah ialah lipstick, kata ulama kita. Sebab rupanya sama dan mutasyabihan antara lipstick dengan peluru pistol sama rupanya. Yang satu fitnah, yang satu pembunuh, tetapi ingat Allah menyebutkan wal fitnatu asyaddu minal qatl, dan fitnah itu lebih dahsyat daripada pembunuhan. Sekarang kita lihat perjuangan mereka. Perjuangan di barat ialah untuk mengembalikan wanita kepada hak mereka. Mereka ingin menjadikan wanita, mengembalikan hak mereka, dan mereka mengadakan pembebasan wanita. Ini dilakukan oleh orang barat. Tetapi mereka mengajak umat Islam juga melakukan bersama. Dan women's liberation ini berlaku di barat sejak tahun 1970 secara aktif, sebab mereka dinafikan segala hak yang diberikan kepada lelaki di Eropah. Apabila seorang perempuan itu berkahwin, mereka tidak boleh guna nama mereka lagi. Mereka mesti ambil nama suami, Mrs. Johnson. Kalau nama dia sebelum ini lain, kalau suami dia nama Johnson, dia Mrs. Johnson, dan dia tidak ada hak untuk guna nama asal dia. Islam sama ada berkahwin dan tidak nama dia kekal. Kalau Maryam, Maryam, sampai bila-bila.
Dan wanita tidak diberikan hak untuk menggunakan nama dia, tetapi dia di-attach dengan keluarga suami dia. Itu pertama, mereka tak ada hak. Yang kedua, mereka tidak boleh memilih harta, bukan alih. Wanita di Eropah sampai kurun ke-19, mereka tidak dibenarkan untuk membeli tanah. Tanah tidak boleh wanita, seluruh Eropah. Mereka ditindas. Islam membenarkan wanita, lelaki untuk pergi sekolah, untuk belajar. Tetapi di barat mereka tidak dibenarkan pergi ke universiti. Hanya pelajar pertama pergi ke universiti pada tahun 1821. Itu orang wanita pertama yang pergi ke universiti. Tetapi mereka tidak tulis bagaimana timbalan barat ke atas wanita. Islam membenarkan. Dan tuan-tuan, mereka menuntut persamaan lelaki dan wanita. Sedangkan Allah mengatakan lelaki tak sama wanita. Walaysa zakar kal unsa, lelaki tak sama wanita. Tetapi mereka sekarang menuntut untuk sama wanita dan lelaki. Dalam konteks ini, mereka telah mengajak wanita barat untuk menentang gereja. Pertama, mereka ingin menjadikan lelaki sama wanita. Mereka cipta swajin. Lelaki pakai swajin, wanita pakai swajin. Di barat, kalau wanita pakai swajin, tuan-tuan, maksudnya saya menentang kamu. Itu maksudnya. Jin Lawi namanya, L-E-V-I, bacanya Lawi, bukan Levi's. Jin Lawi ini digunakan untuk menentang agama. Kalau pakai jin, maksudnya saya menentang kamu. Dibawa ke negara Islam. Wanita Islam pakai tanpa faham maksud pada jin. Jin adalah perjuangan untuk sama lelaki wanita. Kalau ada keluarga kita, anak-anak kita yang pakai jin, tuan-tuan, cukup malam. Sama seperti yang Rasulullah sebut tadi, Ariyat Kasyat. Ketat tetapi telanjang, Rasulullah kata. Dan pakaian seperti itulah simbol perjuangan barat yang telah masuk ke dalam masyarakat Islam. Lebih malang kalaulah ibu anak yang pakai pakaian seperti itu. Maka jin, itu sebab jin tak pakai apa-apa. Sebab jin dipakai oleh manusia. Itu tuan-tuan, perjuangan wanita di barat. Mereka mohon supaya bebas untuk melakukan bayi. Mereka tanpa suami dan mereka mengandung, mereka ingin supaya abortion dibenarkan. Perjuangan abortion ini dilakukan di Amerika begitu lama, sejak tahun 60 sampai tahun 70. Dan berbagai-bagai peguam sedang dipanggil untuk sama ada menggugur ini satu perkara yang legal atau illegal. Satu pihak mengatakan legal sebab our body is ourselves, badan kita yang kawal sama ada kita nak gugur anak atau tidak. Inilah perjuangan yang dilakukan oleh orang barat. Satu lagi kumpulan mengatakan dalam perbagian Amerika, Tuhan memberikan hak setiap masa untuk manusia yang bernyawa untuk hidup. Maksudnya bayi yang sudah ada anak, sudah bernyawa dalam perut, itu diberikan hak oleh perlembagaan mereka. Maksudnya pengguguran adalah haram. Dalam konteks keluarga mereka sendiri, mereka berdebat antara hakim dengan hakim. Hakim dengan hakim telah berdebat di Amerika berpuluh tahun. Akhirnya mereka menamakan satu kumpulan Roe, satu kumpulan Wade. Tuan-tuan yang belajar undang-undang tahu perbincangan antara hakim-hakim yang namakan diri mereka Roe, satu lagi Wade. Wade mengatakan halal abortion, Roe kata haram. Dan mereka berbincang, akhirnya keputusan guguran dibenarkan. 1974, guguran pertama dibenarkan di Amerika, maka Amerika menjadikan law of the land bahawa wanita bebas menggugurkan bayi sampai hari. Akibatnya tuan-tuan, setiap tahun 1,4 juta bayi digugurkan di Amerika, simbol negara maju. Dan inilah perjuangan dilakukan oleh negara Islam. Mereka juga ingin sama-sama dibenarkan untuk menggugur. Dan tuan-tuan, inilah perjuangan yang sonsang dilakukan oleh mereka. Mereka mengatakan kebebasan adalah satu sifat yang mereka perjuangkan. Kebebasan dan bagaimanakah mereka boleh melakukan ini, dan negara Islam juga membuka seperti ini. Kelak malam, minum arak ialah perkara yang mereka sebut sebagai kebebasan, dan lebih menjadi Makkah sudah ada Bollywood. Di tepi Masjid Haram telah dibina Bollywood. Apa dia Bollywood? Saya panggil bulu lebat. Bollywood tempat perjudian dan minum arak. Walaupun tidak kita pastikan apakah yang berlaku di tepi Masjid Haram yang ada Bollywood ini, tetapi model yang pertama di Saudi ialah di Riyadh. Mereka telah membuka Bollywood. Di situ ada perjudian, tapi di Riyadh, tetapi mereka sudah membuka di Mekah, di tepi Masjid Haram. Dan apakah maksudnya? Mereka mengajak supaya pembebasan, bahawa Saudi harus dibebaskan daripada imej Islam dan kembali pada imej moden seperti Eropah. Subhanallah, walhamdulillah. Mereka berlindung di bawah human rights.
Mereka mengatakan wanita harus dibebaskan. Arab Saudi, Malaysia dalam konteks ini. Bagaimana perjuangan negara Islam sebagai contoh. Dan kita lihat bagaimana Saudi melakukan di tempat bernama Madan Soleh. Madan Soleh ialah tempat Allah musnahkan kaum Samud yang menentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang mereka adakan pesta di sana. Ketika kita mula bulan haji, mereka adakan pesta di Madan Soleh. Dan mereka bebaskan wanita. Arab Saudi mula membuka wanita dan membebaskan wanita daripada pakaian abaya. Abaya tidak wajib lagi dipakai di Saudi. Dan dalam konteks siswa diharamkan abaya. Perkembangan yang terakhir ialah abaya diharamkan untuk belajar ambil peperiksaan. Untuk mabuk peperiksaan, abaya mesti dibuka. Satu perkembangan yang tak pernah berlaku sejak zaman Rasulullah telah berlaku di sini, di atas pembebasan wanita yang telah masuk ke jantung Islam. Dan tuan yang pergi ke Mekah tahun ini dapat menyaksikan apa yang disebutkan ini. Dan di Madan Soleh ataupun Bandar Al-Mula di tepinya, dia telah memperagakan wanita Arab sebagai model yang harus ditunjukkan kepada dunia. Inilah contoh-contoh kulit majalah yang dipamerkan di Barat mengambil model wanita Arab yang selama ini tak pernah kita lihat wajah mereka, sekarang diserlahkan kecantikan mereka. Orang Barat mengatakan, oh rupa-rupanya orang ini cantik. Kita ingat orang Badui yang tak hitam, rupa-rupanya ada antara wanita itu cantik, kata Eropah. Tuan-tuan, inilah gambar-gambar yang disebarkan di seluruh dunia. Ini ialah Madan Soleh, tempat Allah musnahkan kaum Nabi Soleh. Sebab mereka menentang Nabi Soleh dan sekarang mereka berpesta di sini. Wanita dijadikan sebagai objek untuk hiburan di sini. Dan mereka membina sebuah bangunan ajaib dunia di Al-Mauraya, iaitu bangunan daripada kaca semuanya. Dan di dalamnya dapat dikawal suhu sama ada panas atau sejuk. Dan sentiasa ketika hari kita pergi kepada Arafah, mereka berpesta di sini. Tahun lepas ketika kita pergi ke Arafah, hari pertama kita pergi ke Arafah 8 Zulhijjah, mereka pesta di sini, besar-besaran. Apa maksud mereka nak tunjuk pada dunia ketika kita pergi Arafah, mereka berpesta di sini? Apakah maksudnya? Mereka menunjukkan sifat penentangan pada Islam. Itu maksudnya. Mereka menunjukkan bahawa Saudi bukan lagi bumi yang dapat dikaitkan dengan Islam, tetapi kami bawa satu kemudian baru. Dan itulah yang dijelmakan wanita menjadi objek sebagai Al-Mula. Wanita telah berpesta di dalam Al-Mauraya, tempat yang eksklusif, tetapi mereka ada pesta ketika musim haji. Ini sangat mendukacitakan. Dan tuan-tuan, 11 Mei lepas mereka adakan pesta persatuan di Jeddah. Wanita menjadi objek mereka. Ketika jemaah haji mula sampai di Jeddah, mereka berpesta di Jeddah. Umat Islam Malaysia mula sampai ke Jeddah pada 21 bulan Mei lepas. Mereka sambut lebih awal, 11 Mei mereka telah pesta besar-besaran di tepi Masjid Terapung di Jeddah, menjadi tempat hiburan mereka. Subhanallah, apakah maksud dan mereka jadikan wanita sebagai objek untuk dipamerkan? Ini gambar yang tuan berhenti di Masjid Terapung Jeddah. Tuan-tuan lihat gambar seperti ini. Yang sudah pakai bikini, jangan heran lagi. Sebab Saudi telah membenarkan bikini sejak 2018. Dan inilah yang berlaku di Saudi. Wanita menjadi objek supaya menentang Islam. Ini perkara yang sedang berlaku. Saya dipahamkan di depan Masjid Haram dijual bikini. Apakah jual tak ada masalah pakai, tetapi simboliknya tak pernah mereka jual bikini di depan Masjid Haram. Sedangkan mereka telah mencemarkan suasana ini. Dan di Mekah sekarang sudah menjadi seperti kota beribelah, sama seperti London, Paris. Seluruh di sekitar Masjid Haram, kota-kota dan supermarket yang menggambarkan bukan lagi kota ibadah. Maafkan saya, kota dua darjat. Sebab hotel-hotelnya besar-besar, tentulah harga untuk menunaikan haji bertambah-tambah untuk 10 tahun, 30 tahun akan datang. Sebab hotel murah sudah tidak ada lagi di Mekah. Ini ialah perancangan mereka baru untuk menukar wajah bumi Al-Haramain daripada bumi yang berteraskan akidah, takwa, kepada bumi yang bersifatkan hiburan dan kemajuan Eropah kononnya. Shame on you. Dan mereka menggambarkan gambar-gambar yang diambil di Al-Mula, tempat Allah musnahkan kaum Nabi Hud, kaum Nabi Soleh, dengan gambar-gambar wanita yang dipamerkan bukan di Arab tetapi di Amerika, di Sweden, di Eropah. Mereka sekarang sedang kembangkan wanita sebagai objek yang baru untuk pelancongan Saudi.
Mereka menggambarkan wanita Saudi ini cantik. Itulah mesej mereka. Dan mereka mengadakan pesta artis-artis di Riyadh. Ini berlaku pada tahun lepas tak silap saya. Ketika musim mencapai musim bulan Mac, bulan April, mereka adakan pesta besaran di Riyadh. Di Al-Mula maksud saya, di tempat Allah musnahkan kaum Nabi Lut, Nabi Hud, kaum Nabi Soleh. Dan ini pemandangan mereka berpesta. Tidak ada lagi larangan. Sebelum ini kalau kita pergi Mekah, semua wanita pakaian hitam, tidak ada pakaian warna. Sekarang wanita boleh pakai pakaian apa sekalipun. Kalau kita pergi Mekah, ada pakai wanita yang pakai yang ada warna ini mesti orang Malaysia atau Indonesia. Orang lain semua pakai hitam. Tetapi sekarang Saudi sendiri pakai pakaian warna. Wanita tidak digalakkan warna. Kebanyakan wanita di Mekah pakainya hitam sebagai tuan-tuan saksikan. Yang pakai warna itu, baju kurung itu yang ada warna ini orang Melayu, orang Malaysia atau Indonesia. Sekarang mereka yang lakukannya. Selain pada itu kita lihat mereka membawa penyanyi-penyanyi konsert yang berbagai-bagai termasuklah LGBT. LGBT bukan saja Malaysia, tuan-tuan. Bukan juga Coldplay yang ditaja di Malaysia, tetapi mereka membawa Backstreet Boy yang juga sama image dengan Coldplay, tuan-tuan. Yang bakal dibawa ke Malaysia, dibawa ke Jeddah. Apakah maksud perkara ini berlaku sekarang? Wanita menjadi objek hiburan mereka. Mereka memanggil penyanyi-penyanyi terkenal dunia dan mereka mengharamkan jemaah tabligh di Saudi. Mereka mengharamkan jemaah tabligh. Sedangkan mereka membenarkan hiburan-hiburan seperti yang kita gambarkan di sini, tuan-tuan. Tahun lepas juga kita lihat ketika menyambut Idul Fitri, mereka tidak bersyukur dengan nikmat Allah, tetapi mereka dengan pesta besar-besaran di Jeddah. Jeddah menjadi tempat dipertontonkan segala kemodernan yang dikaitkan dengan hiburan dan wanita. Ini ialah gambar di kelab malam Jeddah. Wanita menari, menyanyi, muzik yang rancak, arak sama-sama menari, dan ini suasana baru. Di Jeddah ada tempat-tempat minum arak yang terbuka sekarang. Subhanallah, yang tak pernah berlaku sejak zaman Rasulullah. Dan inilah yang saya nak sebut pagi ini, iaitu fitnah wanita yang dipesan Rasulullah. Istausu bin nisa khairan. Inilah fitnah yang besar berlaku dalam negara Islam dan jantung umat Islam sendiri, iaitu di bumi Al-Haramain. Ini gambar di pesta. Wanitanya telah dibuka pakaiannya, sebagaimana yang dipesan, yang disebut dalam hadis tadi, Al-Ariyat Al-Kasiyah. Dan pemuda Arab sekarang dengan pakaian mereka menari di kelab-kelab malam. Dan ini dipertontonkan pada dunia bahawa Saudi bukan lagi Saudi yang lama. Saudi telah bertukar menjadi Saudi yang baru. Ini pesta liat yang berlaku 2 tahun lepas sebelum Covid. Mereka adakan pesta besar-besaran. Lelaki wanita telah bercampur aduk. Dan pertama kali saya pun pernah dengar di Eropah ada tarian dipanggil tarian tiang. Wanita dipertontonkan kepada lelaki dengan aksi ghairah. Sekarang mereka adakan di Saudi. Mereka adakan tarian tiang ini di Saudi. Di Riyadh, tuan-tuan. Riyadh bertukar menjadi kota Eropah. Inilah perkara-perkara yang disembunyikan, tapi hari ini tujuan saya adalah untuk selalu berfikir. Apakah kalau melanda jantung hati umat Islam di Mekah, Madinah, apakah yang kita harap di luar daripada kawasan tersebut? Negara kita sendiri. Dan perceraian sebagaimana di Malaysia. Malaysia diisytiharkan sebagai negara duda dan janda. Dan sekarang Saudi telah merekodkan perceraian yang sangat tinggi. Mula-mulanya beberapa tahun lepas, perceraian di Saudi telah meningkat dengan cepat sebab cara hidup baru yang mereka amalkan, dan ini memberikan satu kesan yang pertama, just divorce. Sebelum ini just married, sekarang just divorce. Mereka happy apabila mereka telah bercerai, bebas ikatan yang mengikat kepada mereka masing-masing. Ini ialah suasana baru yang dihadapi oleh masyarakat Islam. Tuan-tuan, minum arak menjadi perkara yang sangat kronik di Saudi. Kalau di Malaysia kita tak kisah, ini negara sekular. Tetapi negara jantung Islam, ini ialah gambaran pesta mereka minum arak. Arak minum secara bebas dan lebih menyayat hati sebagaimana kita sebut dalam kuliah lepas. Arak yang dijual di Saudi ada simbol benderanya La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Mereka mempersedangkan Islam dengan bendera Saudi, sebab bendera Saudi ialah bendera yang La ilaha illallah.
Dan sekarang kerajaan mereka ingin menukar bendera Saudi. Bukan lagi dengan kalimah yang sama, sebab mereka nak bawa bendera Saudi setara dengan antarabangsa, tak sesuai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inilah gambaran yang sedang berlaku, tuan-tuan. Dan ini sebuah hotel di Khaybar yang pertama kali menawarkan minum arak secara terbuka. Cheese and wine. Pertama kali hotel di Saudi sejak zaman Rasulullah yang menawarkan arak secara terbuka. Hotel Khaybar, tempat Rasulullah berperang dengan orang Yahudi pada Khaybar terakhir sekali. Mereka dihalau keluar dan sekarang mereka telah buka hotel yang simbolik kepada perjuangan Yahudi di Saudi. Bahkan hotel-hotel di Mekah, tuan-tuan, siapa yang punya? Apakah ada kita yang punya di Mekah? Hotel mereka, hotel kapitalis dan antaranya orang Yahudi. Tuan-tuan yang semati, inilah elan mereka yang menggalakkan mereka datang ke sini, sebab pertama kali hotel ini menyajikan arak yang sangat terbaik dunia. Cheese and wine sebagai simbol mereka, dan ini buat pertama kali mereka pamerkan tahun lepas. Dan jangan lupa Bananium yang kita bincang lepas. Bananium ialah satu malapetaka besar yang didirikan sebagai bandar termoden dunia, yang dibina di atas tapak di mana tempat kaum Nabi Syuaib. Tempat Nabi Musa diselamatkan Allah SWT mendarat daripada Sinai ke Madian. Dan tempat Madian, tempat Nabi Musa mendarat, inilah mereka bina sebuah kota maksiat yang besar dunia, namanya Qutnium. Qutnium ini untuk meniru apa yang ada di Mesir, iaitu Sharm el-Sheikh ini tempat pesta bikini, wine dan segala-galanya. Mereka ingin jadikan Neom sebagai kota pasangan sebab mereka bersebelahan, dan mereka dijangkakan ada jambatan di antara Neom dengan Sharm el-Sheikh di hujung Sinai, tempat maksiat. Allah selamatkan Bani Israel bersama Nabi Musa daripada kawasan ini dan mendarat di kawasan Madian, tempat Nabi Syuaib bersama dengan kaumnya, yang juga Allah musnahkan. Sekarang di tempat keturunan ini mereka bina kota Neom yang tidak ada taranya, sebagai ajaib dunia yang ke-8 barangkali. Dan ini kota maksiat. Kemudian wanita dan wine menjadi objek di kota yang bakal didirikan dengan sempurna ini. LGBT kita sangka di negara Eropah, tetapi dia telah masuk ke negara Islam. Mereka jadikan Qatar, negara Islam, Malaysia, Indonesia sebagai target mereka, sebab semua negara lain telah membenarkan LGBT. Statistik yang dikeluarkan oleh Bangsa Bersatu, sudah 80% penduduk dunia mengakui LGBT sebagai cara hidup yang bebas. Yang belum iktiraf adalah negara Islam, antaranya Malaysia, Brunei, Saudi, Qatar dan negara-negara Islam masih belum membenarkan, tetapi 80% negara telah membenarkannya. Dan kalau kita ingat apa yang berlaku pada kita dengan kemarau yang sangat panjang ini, kita sangat-sangat bimbang dengan maksiat yang dunia lakukan hari ini. Bukan sebahagian manusia, tapi dunia yang lakukan. Marry who you love. Kalau kamu laki sayangkan lelaki, kamu kahwin apa yang kamu suka. Itu maksud mereka. Laki kahwin laki kahwin wanita, silakan. Apa yang kamu suka, apa yang kamu cintai, itulah perjuangan mereka dunia. Dan dia dibawa oleh bangsa-bangsa bersatu. Bangsa bersatu yang mempromosikan LGBT, dan all human beings are born free and equal in dignity and rights. Itu yang disebut oleh bangsa bersatu. Di sebalik kata-kata indah ini, mereka promosikan LGBT, dan mereka mengatakan setiap anggota bangsa bersatu mesti bersama bangsa bersatu. Bangsa bersatu membenarkan, bukan menganjurkan LGBT sebagai budaya bangsa bersatu. Dan kamu negara Islam yang masih belum degil lagi tidak mengakui LGBT, kamu akan dibawa dan dibincang supaya kamu bersama kami. Ini kempen dilakukan oleh Bangsa Bersatu. Dan siapakah yang di sebaliknya, tuan-tuan? Ini keluarga LGBT yang besar di Amerika. Clinton, Presiden Clinton dan keluarganya, mereka merupakan keluarga yang mempromosikan LGBT apabila mereka menjadi presiden satu masa lepas. Mereka lah yang menubuhkan ISIS, yang mengganas sedunia di atas nama Islam. Mereka lah yang tubuhkan. ISIS ini pakai seperti Islam dan menunjukkan khalifah Islam, kita menjokok sama Islam. Rupa-rupanya mereka bekerja untuk Yahudi dan Amerika, yang menubuhkan
ISIS ialah keluarga Clinton. Keluarga Clinton ada hubungan dengan keluarga Malaysia. Cukup malang, tuan-tuan. Dan kita lihat dalam pertandingan presiden ketika Trump bertanding untuk presiden dan dirasakan kalau tuan tidak menyokong LGBT, tuan akan kalah. Tuan akan kalah pada lawan tuan. Dan Clinton ataupun Trump menang bergaya sebab dia mempromosikan LGBT. Dan bila dia bertanding dengan Biden, Biden lebih hebat dalam LGBT. Dan Biden mengharapkan seluruh rakyat Amerika mengamalkan LGBT. Dan akibatnya dia menang bergaya. Menyesal Trump yang tidak promosikan LGBT sepenuhnya. Akibatnya Biden menang 76%, Trump menang 17% sebab LGBT. Dan apabila menang Presiden Biden, seluruh LGBT pergi berjumpa dia dan mengucap tahniah. Seluruh pemimpin dunia yang condong pada LGBT, kumpulan ini akan bertemu dengan pemimpin tersebut dan mengucapkan tahniah. Dan tuan-tuan lihat, semua pemimpin dunia akan ditahniah oleh LGBT, termasuk pemimpin di Asia Tenggara. Seorang yang mulia LGBT, wanita menjadi tema kepada mereka. Dan inilah yang dipesan Rasulullah, fitnah wanita bukan main-main. Dan sebagaimana saya sebutkan tadi, Backstreet Boys telah dikerah ke Jeddah. Saya rasa mereka masih ada Jeddah lagi. Mereka masih ada Jeddah untuk menunjukkan bahawa Jeddah ketika umat Islam sampai ke Jeddah, Jeddah bukan lagi kota untuk ibadah, kota untuk hiburan. Dan kumpulan ini kumpulan LGBT, tuan-tuan. Kumpulan yang sama hebat dengan kumpulan yang bakal datang ke Malaysia. Coldplay dengan Backstreet ialah satu geng, satu perjuangan. Mereka pergi seluruh dunia dan mereka bawa simbol LGBT. Dan sekarang mereka berada di Jeddah. Dan kumpulan inilah kumpulan LGBT. Mereka sudah berada di Jeddah untuk menyambut jemaah haji kita. Dan akanlah alangkah malam, tuan-tuan, yang terus ke Madinah lebih selamat. Sebab Jeddah dijadikan sebagai transit untuk promosi LGBT. Walaupun kerajaan Saudi mengharamkan LGBT, tetapi apa yang berlaku dalam hiburan mereka dijadikan sebagai satu ikon. Dan ini ialah pesta yang menyambut Abu Haji di Jeddah. Tuan-tuan lihat, pesta yang mereka sebut Fa'aliyat Mausim Jeddah 2023 ialah pesta filem. Pesta filem panjang, filem kecil, pesta di Laut Merah depan Jeddah, kemudian sabak Formula 1 ataupun pertandingan F1, kemudian Bahriyah, pesta laut yang berbagai-bagai maksiat yang bakal disaksikan oleh jemaah haji yang bakal sampai di Jeddah. Dan segeralah kita bertolak ke Madinah atau Mekah bila sampai ke Jeddah, sebab mereka sedang menyediakan untuk jemaah haji. Kita akan sebut seperti itu sebab mereka sengaja letakkan di Jeddah. Sangat menghayati, tuan-tuan. LGBT telah tersebar di Saudi, tetapi bukan di-approve oleh kerajaan, tetapi berlaku dalam masyarakat. Dan perkahwinan LGBT pertama telah berlaku dan inilah pejuang LGBT Saudi. Saudi kata dia bukan rakyat dia, betul, bukan rakyat dia. Dia rakyat Yaman yang berjuang di Saudi. Dan sekarang Saudi tangkap pemuda ini yang sentiasa berjuang untuk LGBT di Mekah ataupun di Tanah Suci, di bumi Arab. Dan dia dipenjarakan. Dunia sedang mendesak supaya dibebaskan Muhammad Al-Bukhari ini, pejuang LGBT Saudi. Saudi kata bukan rakyat kami, betul, bukan rakyat kami. Tapi dia sedang ada satu rangkaian yang besar di negara Arab. Dan ingat sekali lagi, hadis Rasulullah yang berpesan supaya bertakwalah pada lisan dan bertakwalah pada Allah dalam konteks isteri kamu. Innakum astamu bi amatillah. Kamu ambil isteri kamu dengan amal Allah. Wastahlatum furujahum bi amatillah. Dan ingat, dan inilah antara pesanan Rasulullah. Dan saya ulang sekali pagi ini supaya kita ambil iktibar. Mudah-mudahan keluarga kita selamat, negara kita selamat, masyarakat kita selamat, umat Islam selamat. Tetapi dia sudah masuk ke jantung umat Islam di kota Al-Haramain. Dan saya minta maaf kalau saya tersalah, terkasar, dan saya sudah dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.